Okay guys, korang tengok. Aku janji kalau korang follow aku, korang tengok City Motorsport, kita orang belanja progress dia. Korang tengok sekarang dah siap cat. Daripada warna matte black yang kusam tu kan, korang tengok kusam kan. Sekarang colour macam mana. Ni sekarang tengah polish. Lepas siap polish, kita akan masuk part carbon fiber. So korang kena nanti kan. Korang jangan pergi mana-mana. Nantikan benda ni. Gempak gila guys. Aku boleh cakap memang gempak. Kalau korang pergi tempat lain, aku tak tahulah. Korang pas video ni rugi lah. Pastikan korang save, korang follow rapat-rapat. Jangan pergi mana-mana. Dalam minggu ni kita akan settlekan kereta ni. Mantap tak mantap guys? Ciao.